Walaubagaimanapun SPR mengesyorkan pilihan nama ke atas 12 bahagian-bahagian pilihan raya persekutuan, iaitu 1 di Negeri Kedah, 2 di Negeri Perak, 5 di Negeri Selangor, 1 di Negeri Sembilan, 1 di Negeri Melaka dan 2 di Negeri Johor. Bagi bahagian pilihan raya negeri pula, SPR mengesyorkan pindaan ke atas 28 bahagian pilihan raya, iaitu 1 di Negeri Kedah, 2 di Negeri Kelantan, 1 di Negeri Terengganu, 2 di Negeri Perak, 9 di Negeri Selangor, 2 di Negeri Sembilan, 3 di Negeri Melaka dan 8 di Negeri Johor. Baik, alhamdulillah 4 jam telah pun berlalu apabila usul laporan persempadanan semula kawasan-kawasan pilihan raya telah pun diluluskan di Dewan Rakyat hari ini menerusi undian belah bagi. 129 ahli dewan bersetuju manakala 80 menentang dan perkara itu telah pun diumumkan oleh Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandekar Amir Mulia petang tadi. Jadi masih lagi hangat 4 jam seperti yang saya nyatakan. Jadi pada malam ini tampil bersama saya khas bersama SPR dengan tajuk persempadanan semula sekali lagi hadir bersama saya adalah Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah, Pengerusi SPR. Assalamualaikum Tan Sri. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Tan Sri kerana bersama kami pada malam ini khas bersama SPR. Masih lagi hangat Tan Sri. Bagaimana Tan Sri sendiri menyaksikan laporan usul itu kemudian disusuli dengan bantahan-bantahan? Bagaimana Tan Sri? Saya melihat satu kerancakan dalam berdebat di dalam parlimen. Dan masing-masing mengambil tanggungjawab yang begitu menggalakkan, terutamanya apabila ianya menyentuh soal sempadan di kawasan parlimen masing-masing. Jadi pembelaan terhadap kawasan masing-masing ini menunjukkan satu komitmen yang tinggi wakil-wakil rakyat kepada kawasan masing-masing. Dan ini merupakan satu, bagi saya adalah menampakkan satu kematangan kedua-dua belah pihak, sama ada di pihak kerajaan ataupun di pihak pembangkang. Dan kita di SPR memang kita merasai ataupun dapat mengagak bahawasanya situasi sedemikian akan berlaku. Ini ialah kesan daripada cakap-cakap sebelum ini. Berarti sebelum kita, dalam masa kita membuat persempadanan itu pun dah timbul berbagai-bagai reaksi, berbagai-bagai kemahan terhadap SPR. Pada masa yang sama, terdapat lebih daripada 15 kes-kes yang dibawa masuk ke mahkamah. Sehingga kan menyebabkan lebih daripada satu tahun proses persempadanan semula ini dijalankan. Jadi apa yang kita anggap? Anggapan kita tepat bahawasanya kerancakan berdebat akan berlaku dan apabila ianya dibawa ke parlimen. So itu di dalam jangkaan kita. Okey. Dan saya juga sebenarnya Tan Sri yang tadi berkesempatan ke parlimen dan menyaksikan sendiri ketibaan saya disambut dengan perhimpunan kecil di lebih kurang 500 meter daripada pos pengawal parlimen. Kemudian menyaksikan sendiri bagaimana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri membentangkan usul laporan, kemudian dibantah berlaku pertikaman lidah antara kedua-dua pihak kerajaan dan juga pembangkang. Tapi inilah menunjukkan bahawa demokrasi kita berjalan dengan baik. Dan secara tak langsung, geografi politik, pemahaman kepada semua, malah rakyat saya yakin juga memberikan perhatian tentang persempadanan semula. Jadi untuk geografi politik, geografi pilihan raya kali ini juga saya lihat agak berbeza dengan kali terakhir dia dilakukan pada 2003, Tan Sri. Lebih nampak pemahaman rakyat tu lebih melata. Dia berdasarkan kepada keadaan semasa. Pada masa dahulu, tidak banyak 2003 ni, dia tidak banyak dari segi Facebook, dari segi Twitter, WhatsApp, media sosial ini kurang. Boleh dikatakan tidak ada. Tetapi pada masa sekarang, hidup, subur. Dan media sosial ini memainkan berbagai-bagai isu yang menyebabkan rakyat sama ada dia faham atau tak faham, sama ada dia percaya ataupun tak percaya, sama ada apa yang dikeluarkan oleh media sosial itu betul atau tidak betul, semua itu berliga di dalam masyarakat dan pemikiran masyarakat kita. Itu yang membuatkan apabila bukan sahaja persempadanan baru yang akan berleganya, apa sahaja aspek
yang ada kaitan dengan kepentingan masyarakat terutamanya, ianya akan terus berlega dan ia akan menjadi sesuatu perkara yang begitu popular untuk diamati, untuk dilihat dan untuk betul-betul dirasai kesannya kepada masyarakat. Itu yang membezakan antara 2018 dengan 2003. Jadi kalau kita lihat, yang penting pada kita di SPR-nya ialah bagaimana kita nak bagi pemahaman yang sejelas-jelasnya kepada rakyat. Apa sebenarnya benda yang berlaku? Bagaimana persempadanan itu dibuat? Apa benda yang kita mengambil kira terhadap apabila kita hendak buat persempadanan semula itu? Sebab SPR diberi tanggungjawab dan diamanahkan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk menjalankan tiga perkara. Perkara yang pertamanya ialah daftar pemilih. Kita diberi tanggungjawab untuk kita daftar pemilih. Kita ada dalam 18 juta penduduk yang berusia 21 tahun ke atas yang layak mengundi. Tetapi yang mendaftar mengundi cuma 14,900,000. Sekarang ini masih ada 3.6 juta lagi yang tidak daftar untuk menjadi pemilih. Kenapa kita ramai-ramai tidak berusaha supaya angka 3.6 ini tidak akan meningkat? Di dalam negara kita, orang yang berusia 21 tahun dan pada setiap tahun berjumlah 500 ribu orang. Kalau SPR tidak bersungguh-sungguh turun ke bawah, tukar pendekatan daripada mereka datang untuk berdaftar di pejabat, kita sekarang kita turun. Pegawai-pegawai saya turun. Kebetulan pegawai-pegawai saya orang-orang muda. Nah, adventurous. Sikap dia, sifat dia, kreatif idea mereka. Dan mereka turun. Dan dari sini kita nampak ada perubahan. Daripada mula-mula saya masuk 4.1, sekarang tinggal 3.6. Tapi kita tak boleh lalai. Kalau kita lalai, kita cuai dan kita tidak proaktif di dalam mengambil tindakan-tindakan untuk mendaftar mereka, angka ini akan meningkat. Itu yang pertama. Yang kedua ialah proses pilihan raya. Kita diberi tanggungjawab untuk melaksanakan pilihan raya. Di dalam SPR, cuma ada 800 pegawai dan kaki tangan saja. Yang kita perlu untuk pilihan raya akan datang ini ialah 250 ribu orang. 250 ribu orang ini ialah terdiri daripada mereka yang dianggap sebagai rakyat biasa. Yang kita appointnya ialah DODO, yang dipertua majlis tempatan dan sebagainya untuk menjadi apa ni, ketua jabatan, untuk menjadi RO, retaining officer. Dan mereka lah yang akan melantik petugas-petugas yang terdiri daripada rakyat biasa, yang terdiri daripada guru-guru, yang terdiri daripada kerani-kerani dan sebagainya. Sebab itu bila dikatakan SPR tipu, adakah rakyat yang bertugas ini yang menipu? Sebab saya tidak ada di saluran tempat mengundi. Tak. Saya, ahli-ahli panel pun tidak ada. Dan pegawai-pegawai kita pun bukannya ada pada satu-satu tempat itu selama tempoh mengundi itu. Kerana kita dah peturunkan kuasa kepada RO dan juga petugas-petugas kita. Jadi ini adalah satu perkara yang perlu kita educate. Masyarakat kita perlu diberi pengetahuan. Masyarakat kita perlu mempelajari bahawanya sistem pilihan raya di dalam negara kita ini tidak ada satu unsur penipuan pun. Dan yang ketiganya ialah yang kita bincang, yang diluluskan pada petang ini, iaitu mengadakan persempadanan. Jadi Tan Sri, kalau tadi Tan Sri dah boleh meramalkan apa yang berlaku di Dewan Rakyat hari ini, selepas ini, selepas usul ini diluluskan, apa lagi congakan-congakan Tan Sri? Mungkin tumahan. Kalau hari ini tumahan diberikan kepada SPR bersekongkol dengan sang penguasa untuk merompak pilihan raya. Suruhanjaya penipu besar. Benda ini dah lama juga, kitar-kitar semula. Jadi selepas ini, apa yang dijangkakan oleh Tan Sri sendiri? Okey, bagi saya ialah itu gimmick politik. Dalam pilihan raya, dia perlu banyak gimmick-gimmick politik sini. Supaya perkataan-perkataan yang catchy, mudah diterima,
dan mudah di apa ni diserap oleh pendengar-pendengar, terutamanya pengundi-pengundi. Jadi masing-masing parti-parti politik berusaha sedaya upaya untuk nak menawan hati dan juga untuk memiliki pengundi-pengundi yang boleh mengundi pada satu-satu ketika atau satu-satu pilihan raya. Dalam konteks hari ini ialah pilihan raya ke-14 yang akan datang. Jadi perkataan-perkataan yang agak kasar, dianggap kasar, yang agak kalau orang lain dengar mengecewakan, kalau orang lain dengar rasa kecil hati dan sebagainya. Pada saya secara peribadinya, saya tak rasa apa-apa pun. Kecil hati sekelumit pun tak ada? Sekelumit pun saya tak ada. Kerana itu adalah mainan politik. Nah, dulu dia kawan kita, sekarang dia marah ke kita. Dah, mungkin selepas pilihan raya ni dia akan berhubung dengan kita dan jadi kawan kita balik. Jadi tidak ada yang kekal di dalam politik ini. Kawan tidak kekal, musuh pun tidak kekal. Dah, yang kita harapnya ialah supaya kita senantiasa berkawan, dan yang kita harapkan ialah pahaman politik masing-masing saja yang berbeza. Tetapi secara silaturahimnya tidak ada perbezaan di antara kita dengan pihak-pihak tertentu. Itu yang penting. There's no problem for us. Dan saya perhatikan juga Tan Sri, ya, sebaik saja pihak SPR melakukan kajian semula persempadan, malah baru-baru ini pun SPR tampil dengan kenyataan media tiada manipulasi sistem pilihan raya. Dan saya berkeyakinan tinggi bahawa selepas ini juga, ya, bahawa SPR juga akan terus dituduh memanipulasikan keputusan pilihan raya. Itu sudah pasti. Ya, ya, saya pun apa ni beranggapan yang sama. Dekat dengan pilihan raya, macam-macam yang timbul. Itu belum lagi dalam masa pilihan raya. Tetapi bila pilihan raya hampir, makin hampir, berbagai-bagai tokmahan yang timbul, berbagai-bagai andaian yang timbul, dan berbagai-bagai cerita yang timbul. Satu ketika dulu diceritakan 40 ribu rakyat Bangladesh yang dipanggil bawa masuk untuk mengundi. Tetapi bila habis saja pilihan raya, satu petisyen pun tak ada. Tak ada satu laporan polis pun tak ada. Dan kita minta supaya tampil ke hadapan, supaya kita buat siasatan. SPR tak boleh nak disalahkan. Kerja SPR-nya ialah apabila ianya seorang warga negara, disahkan oleh adanya kad pengenalan. Tengok pada gambar, rupanya rupa dia. Nah, dalam senarai daftar pemilih, memang nama dia ada. Sama dengan nama di kad pengenalan, sama dengan nombor kad pengenalan, maka dia berhak untuk mengundi. Tak ada siapa yang boleh nak menafikan hak dia untuk mengundi kerana dia merupakan warga negara. Dan rupa kita ni adalah berbeza, terutamanya pada masa sekarang. Nah, dalam negara kita berbagai kaum, berbagai bangsa, ada kahwin campur, ada anak angkat dan sebagainya. Rupa itu dah jadi berbeza. Jadi kalau kita tuduh, kita tengok orang kemudian bergaduh di tempat mengundi, tiba-tiba kita mendapati bahawa dia merupakan orang Malaysia, warga negara Malaysia, cuma rupanya saja. Dan cuba you tengok sekarang ini, keluar pula dah. Dulu dah ada dah. Dia keluarkan apa ni, nama Melayu, bangsa Melayu, agama tidak agama Islam. Nama Cina, bangsa Melayu, agama Islam. Dah, apabila pegawai-pegawai saya semak, ternyata bahawasanya perkara itu tak betul. Salah. Ada orang yang ditunjukkan bahawa berusia 158 tahun. Dah, tapi bila disebar secara meluas, dan kalau tengok dari segi kerangka setup di dalam website itu, seolah-olahnya masyarakat boleh percaya. Boleh percaya dengan keadaan sedemikian. Tapi apabila disemak, bahawasanya perkara itu tidak betul. Nah, kalaulah kata ada, tampil ke depan. Bagi tahu kepada kita. Nah, kita kena ingat bahawasanya orang yang ada kad pengenalan ini, yang hidup dia, kalau di dalam bandar, mudah kita cari.
Tetapi bagaimana kalau ianya berada di kawasan-kawasan pedalaman yang terlampau jauh? Kita tak boleh nak mengesahkan sama ada dia meninggal ataupun dia masih hidup. Tak. Kalau dia duduk di bandar yang berhampiran ada kemudahan, dia boleh pergi daftar, report kepada polis dan sebagainya. Ada kematian ke, dah meninggal dunia ke dan sebagainya. Tetapi bagi mereka yang duduk kawasan pedalaman yang jauh, bertambah pula dengan tradisinya, budaya dan sebagainya, dan kemungkinan kita tak tahu. Bukan kita saja tak tahu, orang lain pun tak tahu. Orang yang ada kaitan dengan pengenalan diri itu tidak tahu. Tak, kalau tidak ada surat apa ni mati dan sebagainya, maka ianya masih lagi hidup. Dan kita duduk di SPR tak boleh potong. 158 takkan hidup lagi, kita potong. Itu bukan kerja kita. Dan menjadi kesalahan kepada kita. Melainkan kita betul-betul mengesahkan. Ada pengesahan bahawasanya dia ni sudah pun meninggal. Kita diduduk, jadi yang berada di SPR tak boleh nak buat secara sewenang-wenang. Ingat ni, SPR bergerak berlandaskan kepada Perlembagaan Persekutuan dan berlandaskan kepada Akta Pilihan Raya. Sebab itu kalau kita perhati, walaupun saya pengerusi SPR, secara administratif saya tak boleh nak ubah secara sewenang-wenang. Nah, kalau ianya berkaitan dengan administratif, saya kena bawa perkara ini kepada panel SPR. Di dalam mesyuarat SPR. 7 orang daripada kita membuat keputusan. Tetapi kalau ianya ada kaitan dengan perlembagaan, ada kaitan dengan akta, kita kena bawa kepada parlimen. Tak, di dalam parlimen dibahaskan. Kalau parlimen lulus, kita laksanakan. Kalau parlimen tolak, kita tak akan laksanakan. Contoh pada hari ini. Kita tak tahu sama ada parlimen akan tolak ataupun parlimen akan terima. Seandainya hari ini parlimen tolak, maka usul persempadanan semula itu tidak akan menjadi satu persempadanan yang baru kerana kita terpaksa menggunakan persempadanan yang lama untuk tujuan pilihan raya akan datang. Tetapi oleh kerana dia diterima, maka kita kena angkat sembah kepada Tuanku Agong untuk mendapatkan perkenan Tuanku. Ditandatangani dan kita akan ambil tindakan untuk gazet benda itu. Dan apabila kita gazet, maka dengan sendirinya persempadanan lama itu kita tak pakai lagi. Dan election akan datang ni, kita akan guna pakai persempadanan baru. Dan kali ini persempadanan tetap mengekalkan 222 kursi di parlimen dan hanya dari segi pertukaran nama untuk DON juga berlaku. Jadi dari mana agaknya bagi pengundi-pengundi mereka yang ingin mengetahui pertukaran ini? Ya. Jadi senarai nama itu boleh diperoleh di mana? Boleh. Apa bila dah sekarang ni, bila dah berlaku sedemikian, bagi masa kepada SPR, tak lama dalam masa seminggu dua, kita akan buat apa ni, semakan balik. Kita apa ni, melalui komputer sistem yang kita ada. Dan paling lewatnya ialah apabila berlaku penamaan calon ataupun bila berlaku pembubaran, dia dah boleh semak. Sebab itu kita kempen sekarang, jom semak dan jom mengundi. Apabila dia buat semakan, dia akan dapat tahu kalau pada masa pencalonan, hari pencalonan, dia akan dapat tahu siapa calon dia. Siapa yang akan bertanding di dalam kawasan dia, di mana dia akan bertanding, kalau sekolah, di sekolah mana, di alamat tu. Dan kita minta sangat. Di sini kita nak minta tolong parti-parti politik terutamanya. Untuk menghubungi setiap mungkin pengikut-pengikut dia, penyokong-penyokong dia, pengundi-pengundi dia, tolong buat semakan. Apabila SPR dah keluarkan senarai pemilih yang baru, yang telah disahkan, minta supaya dibuat semakan dan memaklumkan kepada pengundi mereka. Supaya pada masa hari mengundi itu nanti, mereka tidak pergi kepada tempat-tempat yang tak sepatutnya mereka pergi. Terutamanya pihak-pihak tertentu bila dia tak buat semakan, dia akan pergi ke tempat mengundi lama dia. Tiba-tiba nama dia tidak ada di sekolah tu, ada di sekolah sebelah ke dan sebagainya. So this other thing yang mengamuk pula dia orang di tempat tapak tu pula. Okey, Tan Sri. Kita melihat daripada kesan selepas lulusnya laporan
persempadanan semula ini. Namun saya ingin menarik kembali tentang apa yang dikatakan SPR memanipulasi keputusan pilihan raya dan berdasarkan kajian juga. Ini adalah kajian akademik, Tan Sri. Menunjukkan selepas persempadanan, ini diambil satu. Saya mengambil contoh ya, persempadanan semula kawasan pilihan raya 2003 dan impaknya kepada pilihan raya umum PRU 2008 menyebabkan keputusan kemenangan itu sememangnya berpihak kepada Barisan Nasional. Banyak, malah banyak kajian-kajian akademik, malah bukan orang dalam je, orang luar juga membuat kajian tentang perkara ini. Gerrymandering katanya memberikan bahawa kita sendiri berada di kedudukan 166, kedudukan yang terakhir, bahawa berlaku manipulasi dan ia dilakukan oleh SPR. Saya perlukan jawapan. Dan ini adalah kerana daripada laporan yang dikeluarkan sendiri oleh SPR, Tan Sri, dijawab dan diberikan bahawa isu persempadanan semula, jawapan terhadap pembohongan-pembohongan SPR daripada pihak pembangkang. Semuanya selepas ini, Tan Sri. Jadi kembali selepas ini, khas bersama SPR dalam persempadanan semula. Khas bersama SPR, persempadanan semula, tajuk yang kami bawakan dan masih lagi berlegar tentang kehangatan ya, usul yang telah pun diluluskan oleh Dewan Rakyat mengenai persempadanan semula. Baik Tan Sri, sebelum berhenti rehat tadi, saya memberikan sedikit gist lah ya, tentang bahawa terdapat kajian-kajian akademik yang dibuat. Ini adalah daripada UKM sendiri yang keputusannya daripada laporan kajian akademik ini menunjukkan kesan persempadanan semula bahagian pilihan raya 2003 terhadap keputusan pilihan raya 2004 didapati bahawa sokongan pengundi terhadap BN meningkat. Malah terdapat juga ya, dakwaan yang dibuat oleh artikel yang disiarkan oleh Akhbar The Economist, How Malaysia Next Election Will Be Rigged, juga menunjukkan bahawa ada manipulasi di situ. Malah daripada apa yang kenyataan media dikeluarkan oleh SPR ini, maka tampil pula jawapan daripada pihak pembangkang bahawa segalanya adalah manipulasi daripada SPR. Ini adalah apa ni, saya ucapkan terima kasih kepada institusi-institusi apa ni, kajian. Terutamanya daripada universiti-universiti dan juga institusi kajian politik yang lain yang membuat kajian secara mendalam terhadap pilihan raya di dalam negara kita. Terutamanya berkaitan dengan kalah menang sesuatu parti politik. Kalau kita baca buku-buku yang terdahulu pun, kita boleh lihat bahawasanya perkara-perkara berkenaan berlaku. Terutamanya kajian-kajian itu dibuat selepas pilihan raya. Kita tak nampak banyak kajian-kajian yang dibuat sebelum pilihan raya. Tak, tetapi kajian-kajian itu banyaknya ialah selepas pilihan raya, selepas result pilihan raya. Dan pihak SPR mengambil pendekatan, kita boleh buat kerjasama dengan pihak-pihak pengkaji ini pada masa akan datang untuk kita melihat dalam perspektif sebelum pilihan raya dan juga di dalam perspektif kita menilai semula selepas pilihan raya. Adakah betul andaian-andaian yang kita buat sebelum pilihan raya itu menjadi ataupun tidak selepas pilihan raya? Kalau nak kita nak menjawab soalan you, kalaulah kita kata, mengatakan bahawa ini adalah satu manipulasi dan kita nak kata bahawasanya memberi kemenangan kepada Barisan Nasional, kita perlu ingat menggunakan persempadanan juga yang dibuat oleh SPR juga. Tetapi beberapa negeri telah jatuh ke tangan pembangkang dan negeri yang jatuh ini ialah negeri yang kaya. Selangor jatuh dalam election, dua election lepas. Ya, dua penggal berlalu. Dua penggal berlalu. Menggunakan persempadanan yang dibuat oleh SPR. 2003. Begitu juga dengan Pulau Pinang. Ini dua negeri yang kaya. Kalaulah SPR menyokong sesuatu pihak, mana mungkin boleh jatuh ke tangan pembangkang, katakan. Ataupun kepada parti lain. Selain daripada parti yang kononnya didokong oleh SPR itu. Dan cuba tengok di negeri saya sendiri. Parti yang memerintah pada hari ini lebih daripada 27 tahun memerintah. Lebih daripada 27 tahun. Since 1990 dulu lagi. Tak. Menggunakan persempadan mana? Persempadanan yang dibuat oleh SPR juga. Kedah pernah jatuh. Terengganu pernah jatuh.
Tak, dan beberapa negeri yang Perak pernah jatuh. Dan jadi mana faktor yang kita boleh katakan bahawa ini adalah kerana mainan daripada pihak SPR untuk memenangi sesuatu parti politik. Bagi sayanya ialah ubah persempadanan tidak mengubah jiwa dan perasaan orang yang memilih. Ubah persempadanan kalau tak puas hati makin kuat sepatutnya membentuk diri untuk keluar mengundi dan memilih parti yang dikehendaki oleh mereka. Nah, yang penting bagi saya ni parti-parti politik perlu buatnya ialah mendampingi rakyat. Mendampingi hasrat rakyat. Kalau kita kata kita jual apa yang perkhidmatan yang kita boleh tawarkan kepada mereka apabila kita menang pilihan raya umpamanya. Ini yang lebih penting. Sebab kita kena ingat bahawa tidak semua masyarakat di dalam negara kita mengambil berat tentang persempadanan semula ini. Sebab persempadanan semula ini perubahan dari segi persempadanan pilihan raya. Tidak berubah dari segi persempadanan daerah. Tidak berubah dari segi persempadanan kuasa polis. Tidak berubah dari segi persempadanan pihak berkuasa negeri. Dan tidak berubah persempadanan negeri itu sendiri. Tidak berubah. Yang berubahnya ialah persempadanan dari segi pilihan raya. Kawasan pilihan raya itu berubah. Pengalaman kita semasa bantahan dibuat, ramai yang mengatakan apabila sempadan ini berubah, susah bagi dia nak pergi ke pejabat pos. Susah bagi dia nak pergi ke, nak mendapatkan allowance, kebajikan dan sebagainya. Dan kita bagi tahu kepada mereka, apa yang kita buat ni ialah perubahan dari segi persempadanan pilihan raya. Pejabat pos duduk di situ juga. Rumah mereka pun duduk di situ juga. Nah, district office pun duduk di situ juga. Tak ada apa yang berubah. Dan perubahan yang berlaku itu di dalam kawasan parlimen itu sendiri. Nah, kita tidak ambil buat perubahan sempadan negeri Terengganu, ambil kawasan Kelantan sikit. Dah. Buat masuk kawasan Kelantan sikit tak. Ataupun ambil buat perubahan di kawasan Kelantan, ambil kawasan Terengganu sikit. Tidak. Tak, itu menyalahi dari segi peraturan yang ditetapkan di dalam perlembagaan dan juga di dalam akta kita. Kita base kepada perlembagaan itu sendiri. Perlembagaan memberi guideline kepada kita. Memberi kuasa kepada kita dan menghakkan kuasa kita itu setakat mana. Itu adalah guideline yang kita ada. Sebab itu, Mi, apabila orang dakwa kita masuk ke dalam court dan sebagainya, kita menang. Kita menang. Nah, kita menang bukan kerana ada pihak yang menyokong kita, tidak. Tetapi kita berlandaskan kepada ketetapan yang diberikan kepada kita. Dan saya sebagai pengurusi, saya tahu hak saya. Nah, hak saya. Nah, setakat mana? Setakat mana yang saya boleh move? Setakat mana yang sepatutnya saya tampil? Setakat mana yang sepatutnya saya undurkan diri? Ada bordernya. Ada border dia. yang telah ditetapkan. Ini yang penting. Dari segi pembacaan juga, Tan Sri, kita yakin bahawa persempadanan semula ini juga akan menjadikan bahan ketika berkempen nanti. Dan saya yakin, saya perlukan pencerahan daripada Tan Sri lah, supaya rakyat pengundi ini nanti juga tidak percaya 100% dengan hasil kajian yang telah pun dibuat yang menyatakan betul ada manipulasi. Kerana persempadanan semula ya juga akan menyebabkan gejala packing. Penyokong-penyokong dipindah dan dipadatkan di satu kawasan. Malah juga akan ada gejala cracking. Penyokong-penyokong dipindah dan dipecahkan dari satu kawasan untuk melemahkan parti. Jadi, packing dan cracking ini, penjelasan Tan Sri. Ya, memang. Kalau tengok di dalam parlimen tadi pun, perkara-perkara ini dibangkitkan. Dan ada tuduhan-tuduhan mengatakan bahawa kita bawa lari pengundi-pengundi dia. Kemudian membawa masuk pengundi-pengundi yang tidak mungkin akan mengundi dia. Kita kena ingat, apabila kita buat persempadanan semula, nak tak nak dia akan menyentuh beberapa perkara. Terutamanya dia akan menyentuh tentang pengundi itu sendiri. Kedudukan posisi pengundi itu sendiri juga akan tersentuh. Di samping kita mengambil kira, di dalam kenapa ianya perlu dibuat dalam 8 tahun sekali ni?
Kenapa dihadkan minimumnya ialah 8 tahun. Kemudian kita kena buat baru. Dan kita sendiri, cuba kita buka mata kita, kita buka minda kita. Jangan ada bias, jangan ada perasaan benci kepada SPR. Lihat depan mata kita. 8 tahun ini perubahan yang besar berlaku dalam negara kita. Perubahan yang besar berlaku di dalam negara kita. Dalam masa 8 tahun ini, bersilang highway di satu-satu tempat. Yang dulunya cuma ada penempatan orang di situ. Begitu juga, kalau kita perhati tengok, ada apartmen-apartmen baru. Ada satu kawasan-kawasan pertumbuhan baru. Dalam bandar sudah jadi tepu. Tak boleh nak move lagi, tak boleh nak bergerak. Bukan setakat kenderaan saja tak boleh nak bergerak. Tetapi nak muat penduduk pun dah tak boleh nak muat di mana lagi dah. Di dalam bandar. Tak. Bererti pinggir bandar dah jadi bandar sekarang. Luar bandar dah jadi pinggir bandar. Demografi itu sendiri dah berubah. Demografi dah berubah. Tak. Kita berasaskan kepada demografi sedemikian. Kita berasaskan kepada kepadatan penduduk. Kita berasaskan kepada pertambahan penduduk. Kalau kita bercakap 8 tahun dahulu, penduduk kita mungkin dalam 25 juta. Sekarang dah mencapai dalam 30 juta. Dan dikatakan apabila mencapai 50 tahun 2050, kemungkinan dah mencapai 45 juta. Jadi perubahan-perubahan ini perlu dibuat. Nah, ini berdasarkan kepada kajian-kajian juga yang menyebabkan kita membuat sesuatu untuk kepentingan bangsa kita, negara kita pada masa akan datang. Maksud dianya ialah bangsa-bangsa yang ada di dalam negara kita, kaum-kaum yang ada di dalam negara kita, tak kira ianya di Sabah ataupun di Sarawak ataupun di Semenanjung. Semua itu kita ambil kira. Mi, apabila kita buat di Sarawak, dah ada wakil rakyat dalam masa bantahan datang jumpa, datang buat bantahan, minta tolong kita supaya tolong pecahkan kawasan dia. Oleh kerana apa? Kerana parlimen dia sama besar dengan negeri Pahang. Kawasan pula kawasan pedalaman. Dia tak boleh nak menghubungi dan memberi perkhidmatan yang seadilnya kepada apa ni, rakyat dia, kerana perhubungan yang complicated. Kerana tak sampai dengan jalan kaki, tak sampai dengan kenderaan darat, tak sampai dengan kenderaan air, terpaksa menggunakan helikopter. Apakah kita tidak perlu pertimbangkan soal-soal begini? Tak, apabila dia merayukan kepada kita. Dan kita lakukan. Kita entertain kehendak dia sebab kita tahu. Yang penting yang kita buat ni ialah untuk wakil rakyat memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Untuk rakyat merasai bahawa perkhidmatan yang terdapat daripada wakil rakyat mereka. Hubungan antara wakil rakyat dengan pengundi, wakil rakyat dengan rakyat. Itu yang memberi keutamaan. Kita bukan parti politik. Nah, saya sendiri bukan ahli parti, mana-mana parti politik pun. Nah, I have to declare myself kerana tuduhan terlampau banyak kepada individu, kepada saya pun. Saya tidak masuk mana-mana parti politik pun, tak pernah daftar pun. Jadi imej putih untuk Tan Sri pun memang tidak diperolehi. Tak boleh. Nampak tak? Inilah perkara-perkara yang saya rasa perlu kita fahami. Dan dari nak menjawab soalan yang kedua tadinya ialah langkah yang akan kita buatnya ialah kita perlu memberi penerangan kepada rakyat. Tak ada dah masalah nak ini tak boleh bagi tahu pada rakyat, ini rahsia kepada rakyat, ini rakyat tak perlu tahu, ini SPR saja perlu tahu. Tak ada. Zaman sekarang sebab itu kalau you tengok, kita masuk ke universiti, kita buat simulasi, kita tunjuk bagaimana proses mengundi. Nah, dan saya nak beri penekanan kepada apa ni, sebahagian daripada parti-parti politik dalam pilihan raya kali ini, kita akan beri jaminan bahawa ianya telus, bahawa ianya terkawal. Okay. Dan saya minta parti-parti politik juga memberi kerjasama kepada SPR. Nah, cara kerjasama yang paling efektifnya ialah dengan membekal dan menyediakan ejen parti yang mencukupi. Jangan ambil
agen-agen parti yang merasai bahawa duduk sekejap kemudian keluar. Hilang. Meninggalkan. Hilang. Tinggal saluran. Saya naknya ialah supaya mereka tinggal duduk, buatlah secara bergilir-gilir ke. Kena ingat ni, pada tahun ni, election pada kali ini, kita ada 8,971 tempat mengundi. Okay. Daripada 8,971, 29,097 saluran mengundi. 29,097 saluran mengundi. Bererti kalau di sekolah, ada satu sekolah, mungkin ada empat saluran di sekolah tu. Saluran satu, saluran dua, saluran tiga. Ataupun saluran empat. Nah, okey. Kemudian, kalau setiap parti politik, menghantar seorang saja. Nah, ataupun menghantar seorang, empat orang dalam satu hari itu, dua jam seorang bergilir-gilir, kita akan ada 116,388 orang. Satu parti politik. Tolong hantar ejen yang mencukupi. Dah, ejen tu pantaulah. Tak perlulah nak bawa mari daripada negara mana ke. Kita bawa juga sebagai pemerhati dan... Tapi soal ejen ni cukup atau cukup? Cukup atau tak sebenarnya, Tansri? Sebenarnya kalau saya, masa saya bertugas, tengok, ada yang tak ada kosong pun. Kalau calon bebas tu memang kita rasa tak adalah, tak akan cukup lah. Kadang-kadang dia dengan saksi aja yang ada kan, penyokong, pencadang saja. Tetapi kalau parti-parti besar yang dia claim ahli dia 3 juta, 4 juta, 5 juta orang, beratus-ratus ribu orang, yang kita naknya ialah inilah masanya. Buktikan. Buktikan. Bawa mari. Dan ada bagi tahu yang kata kita dikatakan kita buat perubahan tanpa memberitahu kepada parti politik bahawasanya kita akan SPR akan membuat kiraan undi secara serentak. Sepatutnya kita buat kiraan undi down dulu kemudian parlimen ni sampai pukul berapa nak habis? Rakyat, kalau kita kata pukul 11 tu, akan keluar result pukul 11 tu, dia rasa lambat dah. Yang menjadi masalahnya ialah, bila ejen parti tak hantar mencukupi, bererti dia duduk di kawasan perkiraan undi don saja, kotak don tu saja. Kotak parlimen dia tak duduk, tak ada wakil. Jadi kalau dia hantar dua, duduklah kawasan don tu satu, parlimen duduklah satu. Kawasan parlimen satu. Maka result dia boleh cepat kita terima. Nah, dan boleh form government. Mana-mana parti politik pun boleh form government dengan seberapa segera. Itulah kehendak kita pun. Itulah kehendak you pun. Itulah kehendak masyarakat pun. Itulah kehendak rakyat secara keseluruhan pun. Dan kita berupaya, sedaya upayanya berusaha untuk fulfill kehendak. Okay. Baik Tan Sri, kita berehat sekali lagi dan pastinya masih lagi kita mengekalkan topik kita hari ini tentang persepadanan semula kerana banyak dawaan-dawaan yang diberikan ke atas SPR atas pelaksanaan persempadanan semula. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami untuk pusingan. Ya, bukan mudah sebenarnya terakhir. Untuk duduk di bawah Suruhanjaya ini, Suruhanjaya Pilihan Raya ini dan pastinya sehingga ke hari ini pelbagai tuduhan dan yang terbaru juga yang pasti saya yakin akan dibawakan dalam tempoh berkempen, SPR betul-betul kebal. Punya immunity. 15 kes dibawa ke mahkamah dalam isu persempadanan semula. Tapi semuanya ditolak. Kekebalan SPR yang sebenar bagaimana, Tan Sri? Dia ingin saya ingatkan, apabila kita lontarkan tuduhan-tuduhan kepada SPR ataupun kepada sesiapa saja, kita perlu melihat dari segi apa sebenarnya hajat dan tujuannya. Yang keduanya ialah kita perlu melihat dari segi apa persiapan yang dibuat oleh SPR itu sendiri. Sebagaimana yang saya kata lebih awal lagi, kekebalan tidak ada pada SPR. Yang dimaksudkan kekebalan pada SPR dan pada kita sendirinya ialah kita melaksanakan tugas berdasarkan kepada ketetapan yang diberi kepada kita
di dalam perlembagaan. Di dalam akta itu sendiri. Kita tak lari daripada kehendak akta itu sendiri. Kita tak lari daripada kehendak perlembagaan persekutuan itu sendiri. Peruntukan-peruntukan di dalam perlembagaan persekutuan. 15 kes yang pergi ke mahkamah. Di peringkat mahkamah tinggi ada yang kita kalah. Tetapi ingat di dalam sistem kehakiman di dalam negara kita, kita ada mahkamah tinggi, kita ada mahkamah rayuan dan kita ada mahkamah persekutuan. Dan kalau kita kalah di mahkamah tinggi, kita akan bawa kepada mahkamah rayuan. Dan kita akan seterusnya membawa kepada mahkamah persekutuan. Sampai to the extent. Tapi yang pentingnya ialah kepada kita, kita kena ikut perlembagaan itu sendiri. Kita kena ikut peruntukan-peruntukan yang diuntukkan kepada SPR itu sendiri. Jangan kita lari daripada peruntukan-peruntukan tersebut. Apabila kita dah tahu dah, kalau kita lari, orang akan cabar kita dan pasti kita akan kalah. Masuk ke mahkamah tinggi pun kita kalah, persekutuan pun kita kalah, apa ni rayuan pun kita kalah dan persekutuan pun kita kalah. Kita tidak kebal. Tetapi disiplin kita. Kita perlu ada disiplin, kita perlu ada etika dalam kita menjalankan tugas-tugas yang ada kaitan dengan kepentingan rakyat yang begitu sensitif di dalam negara kita, iaitu pilihan raya. Nah, ini yang kita ada. Tidak ada siapa yang melindungi kita pun. Kita tidak ada kekebalan apa-apa pun. Kalau kita tak percaya kepada sistem kehakiman di dalam negara kita, kita nak percaya pada siapa lagi? Yang penting kepada kitanya, ada ketika di mana mahkamah buat keputusan supaya kita memberhentikan siasatan tempatan. Kita berhenti. Apabila mahkamah kata sebulan kena berhenti, kita berhenti sebulan. Kita akur pada setiap keputusan yang dibuat oleh mahkamah. Sehinggalah mahkamah buat keputusan di peringkat lebih tinggi, sama ada ianya memberi kebenaran kepada kita, kita terus jalankan. Tetapi apabila ada keputusan lain yang meminta supaya kita berhenti, jangan teruskan, kita berhenti dan kita tidak teruskan. Sebab itu, Mi, kalau kita tengok, takkan sampai setahun, setengah, hampir dua tahun. Kes di mahkamah. Kes di mahkamah. Kerana kes di mahkamah tak habis. Kes di mahkamah terlekat. Kes di mahkamah Melaka. Kes di mahkamah Pulau Pinang. Kes di mahkamah Perak. Kes di mahkamah Selangor. Kes di mahkamah Johor. Terpaksa kita patuhi. Sehingga lebih daripada setahun lebih, lebih hampir pada dua tahun. Baru perkara ini dibincang dan dibahaskan di dalam parlimen hari ini. Rakyat tak tahu. Rakyat tak tahu. Apa yang ditanggung oleh SPR ini rakyat tak tahu. Tapi rakyat mengetahui sesuatu bila mana bekas pengurusi SPR sendiri mendedahkan jalan cerita di sebalik persepadanan semula ini, Tan Sri. Dia begini. Saya pun tak boleh nak salahkan sesiapalah. Sebabnya mungkin benda yang dia cerita itu berlaku di zaman dia. Sebab di zaman saya ni tak ada lagi pilihan raya ni. Zaman saya ni baru saya nak mula pilihan raya. Nak ada pengalaman pilihan raya umum. Baru saya nak buat. Don, berapa kali pilihan raya bersama by election 7. 7. Sarawak 1. Itu pengalaman yang saya ada. Dan saya rasa dah mencukupi pengalaman sedemikian. Tapi kalau salahkan saya buat itu, buat ini dan sebagainya, saya rasa tak adil lah. Tapi cerita buat salah inilah yang akan berterusan. Ya. Ini saya takut nanti di boleh menyebabkan terutamanya golongan muda. Kita kena ingat, kita berhati-hati sedikit dalam kita membuat kenyataan, dalam kita membuat tokmahan. Dalam negara kita, 45% daripada penduduk di dalam negara kita adalah belia, orang muda. Dan orang muda ni kadang-kadang dia mudah percaya. Dan kalau kita mempunyai hajat yang lain, tetapi kita lontarkan sesuatu isu itu untuk memenuhi hajat kita, maka apabila ianya didokong oleh
orang-orang muda, maka jangka panjang dia tidak memberi satu kebaikan kepada masyarakat muda kita pada masa akan datang. Saya rasa lebih baik kita memberi pendedahan benda-benda yang membangun kepada mereka. Dalam konteks SPR, kita ada Akademi Pilihan Raya. Kita di SPR akan memperkasakan akademi ini. Kalau dahulu tugas dia dan fungsi dia untuk memberi kursus latihan kepada pegawai-pegawai kita saja, cara mengendalikan pilihan raya dan sebagainya. Sekarang ini kita buka untuk memberi pendedahan kepada masyarakat tentang proses pilihan raya, tentang perjalanan pilihan raya, tentang bagaimana persempadanan itu dibuat, tentang bagaimana pendaftaran itu dibuat. Dan kita akan ada dan kita akan educate daripada peringkat universiti, daripada peringkat sekolah, kepada orang awam, kepada pemandu-pemandu teksi, kepada orang-orang yang kita kata boleh bercakap dengan publik secara berterusan. Pemandu teksi, orang masuk dalam teksi dia, dia boleh bercakap. So kita memberi pengetahuan tentang bagaimana proses pilihan raya itu sendiri. Dan kalau kita boleh buat, dan kita dah ada KPI kita. Contohnya pada tahun ini, selepas pilihan raya, kita akan mulakan dan berapa target yang kita nak buat. Dan insya Allah kita ada minta dengan Jabatan Perdana Menteri quarters yang tak digunakan. Dan kita akan renovate quarters tu, berada di Kuala Lumpur, berhampiran dengan Parlimen, Jalan Persekutuan ke. Dan kita akan jadikan itu sebagai tempat untuk kita memberi latihan sebanyak mungkin kepada masyarakat kita. Dan cita-cita kitanya pada masa hadapannya ialah supaya APR ini ada cawangan-cawangan dia. Kalau tidak di setiap negeri, di peringkat zon. Zon utara, zon selatan, zon timur, di Sabah dan di Sarawak. Supaya ianya berterusan. Sampai kepada satu ketika, masyarakat kita rasa tak asing lagi dah dengan proses pilihan raya dan apa yang dijalankan oleh SPR secara berterusan. Okey Tan Sri, saya melihat selepas ini Tan Sri boleh tidur lena untuk seketika kerana tentang laporan persempadanan ini telah pun diluluskan dan di sebalik itu akan ada sentiasa isu-isu yang akan dibangkitkan tentang persempadanan semula ini. Dan yang pasti apa yang kita nanti adalah tentang pilihan raya umum. Soal dakwat, calit atau celup kita dah bincangkan. Dan soal persediaan itu juga telah pun kita bincangkan. Dan sekarang ni kita dapat saksikan bendera-bendera parti dah mula dipacak. Malah kemarin ada yang bertanya, SPR tak nampak ke? Sebab ini belum tempoh berkempen. Namun bendera-bendera parti di Putrajaya, ya, di Kajang, di beberapa kawasan yang lain telah pun mula dikebarkan. Ini adalah salah satu lagi faktor yang menyebabkan tuduhan dan tokmahan orang mudah kepada SPR. Kerana apabila ada kaitan dengan parti politik, maka dia tuduh SPR. Untuk makluman, kuasa SPR berkaitan dengan pemasangan bendera, pemasangan banner, boleh berkuat kuasa apabila selepas pencalonan dibuat. Baru kita tahu parti mana yang akan bertanding di dalam satu-satu kawasan. Kerana kita membenarkan parti yang bertanding saja memasang bendera mereka di dalam kawasan yang mereka bertanding. Parti-parti lain tidak dibenarkan untuk memasang bendera ataupun banner di dalam kawasan-kawasan berkenaan. So sekarang yang banyak ni, saya balik ke Kelantan pun ada. Dah, di setiap jambatan tu seolah sebab jambatan ni dia orang jalan slow sikit. Kerana jambatan kan, dia slow sikit. Bila slow di situlah dia akan tengok bendera dan sebagainya. Buat masa sekarang, ianya di bawah pihak berkuasa tempatan. Dia tidak bawah SPR. Di bawah SPR-nya apabila penamaan calon, kita dah kenal pasti parti mana yang bertanding, orang mana yang bertanding dan pada masa itulah kita buat kuat kuasa peraturan dan undang-undang yang ada pada SPR itu sendiri. Okey, satu penjelasan. Jadi terima kasih Tan Sri. Jadi Tan Sri, kalau persempadanan semula kita nampak sempadan-sempadan yang dibahagikan itu, namun dalam tempoh berkempen, saya rasa soalan ini masih belum diberikan pencerahan sebaiknya.
kempen melalui alam maya. Bagaimana selepas ini SPR sendiri akan memerhatikan kaedah-kaedah kempen menerusi Twitter, Facebook, Instagram, media sosial? Ini mi sukar untuk kita nak kawal. Sebab bila kempen melalui alam maya ni, batas dia tidak ada. Mm-hmm. Batas dia tidak ada dan dia tidak ada had. Mm-hmm. Apabila kita gubalkan apa ni undang-undang dan sebagainya, mungkin perkara-perkara ini ada kaitan dan dimasukkan di dalam undang-undang berkenaan. Tetapi buat masa sekarang, siapa yang nak kawal? Nah, kalau kita kata tak boleh, dia akan buat juga. Nah, kalau kita kata perlu ada denda dan sebagainya, kita itu juga. Itulah medium yang paling digemari pada ketika ini. Betul. Mm-hmm. Itulah medium yang paling digemari. Cuma kita menasihatkan bahawa kita kena ubahlah sedikit. Mm-hmm. Daripada kita mencaci hamun orang, menuduh orang dan sebagainya. Mm-hmm. Kenapa tidak kita offerkan di dalam media kita itu perkara-perkara yang akan kita buat apabila kita menang pilihan raya. Mm-hmm. Tak, supaya rakyat boleh tengok apa tawaran-tawaran yang diberikan. Di samping kita menuduh orang dan mengaibkan orang, itu tak mungkin, saya rasa tak begitu sesuai. Jadi kita di penghujung, Tan Sri. Jadi kita membicarakan tentang persepadanan semula. Kita melihat apa yang berlaku di Parlimen hari ini dan jawapannya telah pun kita ketahui bahawa ia pun telah diluluskan dan sekarang ini menanti detik kepada satu perayaan yang besar yang cukup dinantikan oleh para pengundi pastinya untuk pilihan raya ke-14. Jadi amanat Tan Sri sendiri, nasihat Tan Sri dalam tempoh yang orang lihat viral dah. Katanya penghujung bulan ini akan dibubarkan Parlimen, maka pilihan raya akan dilangsungkan pada Mei nanti. Jadi nasihat Tan Sri kepada parti-parti politik, kepada bakal-bakal pengundi, kepada penyokong-penyokong parti politik. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada pegawai saya. Pegawai-pegawai saya sama ada di HQ ataupun di negeri-negeri. Uh-huh. Mereka ni tak tidur lama dah. Tak, walaupun orang ramai yang tak tahu, tapi saya perlu bagi tahu lah. Mereka ni tak tidur lama dah. Dan mereka ni turun sampai ke bawah. Uh-huh. Ada juga yang turun bersama kita malam ni. Malam ni ada. Mereka ni turun sampai ke bawah. Mereka ni sendiri pergi melihat. Apabila dapat komen mengatakan tak sesuai, tak patut dan sebagainya tentang persempadanan, mereka turun. Mereka tengok sendiri. Mereka tengok keadaan sungainya macam mana, keadaan payanya macam mana, keadaan jalan rayanya macam mana. Jadi kita kena appreciate apa yang dibuat oleh anak-anak muda. Yang memegang jawatan dan tanggungjawab untuk menyempurnakan urusan yang ada kaitan dengan pilihan raya, iaitu persempadanan ini. Yang seterusnya, saya mengalu-alukan kerjasama dan sokongan daripada parti-parti politik. Cukup pada malam ini saya rasa perlu membantu dalam mewar-warkan kepada pengundi masing-masing supaya membuat semakan dan keluar mengundi dan pastikan mereka memangkah parti-parti yang mereka gemari dalam masa mengundi nanti. Jangan ada unsur-unsur yang mempengaruhi mereka untuk tidak keluar mengundi, merosakkan undi. Kerana kita kena ingat pada tahun pilihan raya 13 dulu, undi yang rosak begitu banyak, lebih daripada 170,000. Undi rosak. Adakah mereka tak reti nak mengundi? Ataupun itu kerana benda-benda yang tidak diingini disogokkan kepada pengundi-pengundi? Ini adalah perkara-perkara yang saya rasa. And then kepada parti-parti politik sebagai pengurusi SPR, all the best, good luck, dan berkempenlah secara tenang. Saya dapat merasakan bahawa demam pilihan raya itu dah memang semakin hampir dengan amanat daripada Tan Sri. Dan di akhir ucapan usul tadi yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga memberikan penghargaan, ya, tanda terima kasih kepada SPR. Jadi selepas ini kita hanya menantikan tarikh pilihan raya dan selamat maju jaya Tan Sri untuk berhadapan dengan ibu segala pilihan raya PRU 14 yang mungkin akan berlangsung pada
bila-bila masa saja. Jadi sekali lagi terima kasih Tan Sri. Terima kasih juga kepada seluruh kakitangan SPR yang hadir juga pada malam ini. Dan terima kasih juga kepada anda dalam tempoh sejam ini bersama saya dalam khas bersama SPR dalam kita lebih memahami tentang persempadanan semula ini. Jadi insyaAllah dalam PR 2014 kita akan gunakan ya persempadanan semula yang baru ini. Jadi perbincangan untuk PRU akan berterusan selepas ini insyaAllah. Jadi kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum.